Okay, Assalamualaikum. Di sini akan tunjukkan macam mana nak access file server. Buka file explorer. Okay. Klik folder punya icon. Enter backslash nmitfsvr. Enter. So, kat sini kita tengok dekat file server ni all the folder yang shared punya folder. Tapi ada yang kita tak boleh masuk. Right. Banyak yang tak boleh masuk lah. Okay. Sebab username ni saya pakai username yang tak boleh masuk. Okay, username ni dah diberi boleh masuk teaching and learning and training and consultancy. Okay, kalau klik sini, so teaching and learning. Boleh create new folder. Dalam ni, boleh create new subfolder. Okay. Boleh delete folder. Nak upload, kita just buka satu lagi file explorer. Okay, drag and drop. So, dah masuk lah. NMIT file server, teaching and learning. Okay. That's it, tak payah isi password, tak payah isi username. Sekian, terima kasih.